Hop hop. Kami telah bersedia untuk berhadapan dengan Bersih Kuning ini pada 29 hari bulan tadi. Ini adalah sebahagian daripada preparation kami. Budak-budak yang turun pada 29 hari bulan berhimpun di Loyat, kami telah bekalkan dengan perkara-perkara yang sebegini. Tahan lasak. Apa cabaran pun kami akan tetap hadapi. Ya. Yeah.